Assalamualaikum. Okey guys, hari ni saya nak tunjuk traction control system. Kita nak aktifkan on dan off. Okey, jom layan. Okey, berjumpa kita semula dalam Taha Kelombo Channel. Okey, hari ni saya nak tunjuk cara-cara untuk kita aktifkan traction control system. Okey, kita switch on kan motor kita. Okey, kita laraskan kepada button info, kita tekan sehingga keluar dia punya tulisan TCS dekat panel meter kita. Okey, TCS on. Okey, kita hullkan selama 3 saat untuk kita offkan. Okey. Bila kita hullkan 3 saat, dia akan naik TCS off dan lampu TCS dekat panel sebelah meter akan menyala. Okey, dan kita nak aktifkan semula, kita hullkan selama 3 saat. Kemudian TCS akan on, lampu akan terpadam. Okey guys, traction control system ni juga kita boleh aktif dan non aktifkan dia punya sistem on dan off semasa motor bergerak dan semasa motor berhenti. Jadi tak kisahlah semasa kita menunggang, kita boleh sahaja on dan off. Cuma buat kita lakukan teknik yang sama macam tadi lah. Okey. Okey, sekian daripada saya. Terima kasih menonton. Jangan lupa subscribe saya guys. Terima kasih guys. Terima kasih. Jumpa lagi.